Sekarang kita nak gerak pergi air terjun sungai Kooi. Tapi katanya air terjun tak boleh mandi, cuma boleh duduk kat bawah je sebab air dia turun macam tu. Dekat duduk kat surface bawah tu sejuk lah. Let's go. Tak ada, ramai lagi orang nak datang. Satu. Panas. Korang tengok dekat bukit tu, nampak kesan terbakar tu adalah tempat tanam padi. Diorang tanam padi bukit, menjadi sumber asas makanan diorang, beras lah. So, bila padi dah habis dia bakar, nanti dia tanam balik. Nice view. Ada tempat lagi kan? Ada bot baru sampai. Ada juga houseboat yang parking dekat sini. So dia orang akan jumpa darat, nampak tak? Dia orang parking, turun boleh jejak tanah. Ada satu lagi depan tu. Dah redup sikit dah, tadi panas teruk. Tengok dekat ni, lawa gila. Sangat. Kita naik bot kecil sikit. Dan kita orang pecah 3 bot lah. Sebab kalau houseboat tak lepas nak masuk kat sini, sebab laluan ni macam sempit sikit. Sejuk. Kita orang selamat mendarat. Selamat berlabuh dekat point nak naik ke waterfall Sungai Kooi. Ada macam tadi besar lagi kat atas tau. Suara berukur ramai. Kalau korang datang dekat Sungai Kooi ni, boleh tengok spesies burung enggang di hutan kompleks Belum Temenggong. Nampak ni, ditulis. Taman Negeri Raya Belum dan Hutan Simpan Temenggong diiktiraf dunia sebagai kawasan penting burung dan biodiversity IBA dan merupakan salah satu daripada 2 lokasi di Malaysia di mana kesemua 10 spesies enggang ditemui. So kalau korang nak masuk, nak tengok burung enggang, semua dekat sini, 10 spesies. Dan kenapa ejaan dia kooi? Sebab dia K-O-O-I, bukan koi. Okey, satu. Satu teknik lah. Buat gunakan. Lepas tu bulung. Bulung tu betul kan. Tapi biasanya kalau kita dengar bulung patah, rak, dia tu. Mentali tak makan. Bulung. Dia je lah. Air dia tengah makan. Yang ini bani ni macam apa, kena tu. Ni orang main buka apa. Ni antara batang bala ataupun bani yang paling besar kat sini. Kadang-kadang pokok yang terbalik daripada sana ataupun daripada atas jatuh. Dia jatuh sini. Tapi kadang-kadang orang asli sampai sini dia lepak.
Bila lepak letak kaki ni tu, Dia ketuk. okey ni bekas kaki. Oh, dia Rasa ketuk. tak bekas kaki? Ha. Nampak? Betul, Jadi dia tengok. jadi luka. Ingatkan kuku apa-apa. Nama pokok ni orang lokal panggil medang, nama saintifik dia Lixi SPP, family Lauriceae. Kulit dia berbau manis. Dia punya besar sampai atas. Dan sepanjang jalan ni banyak gila pokok medang tu. Mungkin kat sini adalah tempat dia membiak spesies dia. Lepas tu jalan trekking dia tu macam ni berbatu-batu, pokok-pokok kayu. Tapi okey je sebab teduh dalam hutan. Dia bukan jalan yang dekat pinggir hutan ke apa. So kalau tengah hari terik pun korang jalan ni tak rasa panas. Aku tak tahu apa lama lagi untuk sampai ke sana. Tapi sejuk. Lepas tu dekat sungai-sungai kecil ni sebenarnya banyak ikan. Dia kata ikan tengas. Kita sampai dekat air terjun sungai Kooi. Air terjun kat atas tu, tapi kita berhenti seketika sebab ada member pancit pula. Masalah. Sebenarnya air terjun ni tak boleh mandi pun. Macam korang boleh duduk dekat belah bawah je sebab dia air turun laju. Lepas tu dekat bawah tu macam ada pelantar untuk korang duduk. Dan dia tak ada kolam yang besar untuk korang menyelam. Untuk basahkan badan, sejukkan badan boleh lah. Mungkin kalau waktu pagi korang boleh tengok pelangi kot. Sebab ada satu pancaran cahaya matahari pada atas. So kalau kena percikan air tu dia boleh jadi pelangi. Tak tahulah sebab tak datang pagi, datang petang. Jom kita pergi tengok. So kat belakang aku ni adalah air terjun sungai Kooi. Korang boleh tengok. Nice. So air dia ni turun macam air terjun, bukan macam air hujan. Sebab dia tak ada kolam yang besar untuk kita mandi. Dia macam turun daripada atas tu sebab surface dia tinggi. Nampak tu? Oh, nice. Kalau korang boleh tengok ni adalah air terjun sungai Kooi. Lawa teruk.
Baik, balik saja daripada sungai Kooi tu, aku terus ambil pancing aku, dah makan petang, dah minum petang semua. Aku cubalah baling-baling kot-kot lah dapat ikan kan kalau ada rezeki. Tapi mungkin rezeki aku tak ada kat situ, so tak dapat lah ikan. Sebenarnya aku nak ceritakan kat korang semua sedikit tentang sungai Kooi tu. Sungai Kooi ni kalau korang berkesempatan ataupun diberi rezeki, korang boleh tengok antara spesies-spesies burung kenyalang yang ada dekat Sarawak, tapi kat sini lagi banyak. Dia ada lebih kurang dalam 10 spesies burung kenyalang. And kalau korang bertuah, korang boleh tengok bunga pakma, tapi susah lah nak jumpa, tu betul-betul rezeki. Dan perjalanan untuk ke sungai Kooi ni, menaiki itulah track dia sampai ke air terjun dia tu dalam 15 ke 30 minit bagi akulah. Bagi korang yang laju mungkin berbeza. Dan sebenarnya hutan raya Belum ni antara hutan yang tertua, dan malah ianya lebih tua daripada hutan di Amazon, iaitu 130 juta tahun lebih tua. Dan kebanyakan hutan dekat Malaysia ni lebih tua berbanding hutan-hutan di luar negara. Cumanya keluasan hutan kita ni sangat kecil, so tak ramai yang teroka, dan khazanah kita sebenarnya lebih berusia dan lebih bernilai. Jadi hutan raya Belum ni sebenarnya disahkan oleh UNESCO, iaitu antara hutan yang tertua di dunia.